Untuk itu, peranan generasi kedua Felkera antaranya, dan generasi kedua di lain-lain susun lapis masyarakat mesti committed untuk sama-sama mendukung aspirasi dan cita-cita bagi memajukan seluruh negeri tanpa sebuah negeri pun terpinggir. Apabila landscape politik telah berubah, apabila ekonomi madani telah dibentang dan dihamparkan untuk kita semua, mustahil dalam tempoh hanya lebih sedikit 8 bulan sebuah perancangan ekonomi yang begitu komprehensif telah dibentangkan pada kita semua. Atas semangat gelombang yang telah berlaku bagi 6 negeri ini memperlihatkan perubahan agar rakyat di perdesaan, di kawasan pinggir bandar dan kawasan bandar di seluruh 6 negeri dan seluruh negara, kerajaan-kerajaan negeri yang akan memilih pentadbiran yang baru wajib bersama-sama dengan kerajaan persekutuan di Putrajaya